dia punya I don't know. Okay. Sorry, uh, okay. tak apa. Nur Azam. apa aset ada dalam kilang? Mesin tu. Mesin. Ah, Mesin. Contoh eh. Mesin. Semua tu eh. Okay. So development capability adalah aset the firm can use to develop products more effectively and economically in the future. Okay. Kenapa eh? Kenapa kalau awak perasan bila sesebuah negara tu dia ada kereta yang model dia sendiri, industri dia akan membangun. Kenapa? Sebab dia boleh membuka peluang kepada syarikat-syarikat kecil untuk membuat bahagian-bahagian kereta. Ah, okey. Sebab itulah so dalam kereta mungkin ada 30,000 parts eh. So kalau awak bayangkan 30,000 parts tu, kalau satu parts tu satu company lain yang buat. Eh? okay bila dalam manufacturing eh capability kita untuk ni uh, macam proton pun dia tidak semua benda dia buat sendiri eh uh, sebab tu dia ada supplier eh so supply chain tu so tak ada proton dia nak pergi buat seat dia sendiri tidak lah eh. dia design tu dia design sendiri uh, tapi macam metal stamping uh, dia ada dia ada company yang buat metal stamping untuk pintu apa semua eh Uh, kalau dia punya bumper apa semua mungkin orang lain buat plastik part dalam interior mungkin Azman Hamzah plastik company eh nama-nama company eh so sebab tu uh, development capability tu dia kena tengok eh so kalau macam kita develop kereta so eh, dia capable tak maksudnya dekat Malaysia ni company-company yang ada untuk uh, develop parts dia sebab uh, Proton dia mungkin pasang saja so yang semua tu dia sub saja eh So bila sub tu yang membangunkan industri lah. Uh, sebab tu kalau even masa saya kerja Panasonic pun kita pasang lah saja. Ada benda yang kita produce ni, ada benda yang kita pasang saja. So kita sub kepada supplier, supplier yang akan uh, buat certain parts eh. Tapi untuk approval, untuk check semua tu masih lagi staff-staff kita lah. Uh, itu itu maksud dia supply chain dalam industri. So kalau awak kerja dengan kilang yang besar, kita panggil contoh dia adalah main con eh so the brand itself eh so kalau awak contoh kerja dengan Proton awak mungkin akan pergi ke macam-macam kilang lain awak akan tengok proses macam mana dia buat Ha, eh awak akan tengok dan awak akan check sampai awak puas hati dia ikut spek yang awak nak baru awak approve and ha, then dia akan buat mass production dia akan buat dan dia akan hantar so again Proton akan pasang lah so untuk sesuatu produk development ataupun kereta baru so Proton pun kena tahu capability eh Uh, sama ada Malaysia boleh atau tidak untuk hasilkan parts yang dia nak lah itu, itu juga adalah localized parts lah so lagi banyak teknologi baru uh, macam kereta-kereta yang dipasang di Malaysia so banyak uh, bisnes-bisnes baru yang akan muncul lah okay so cabaran challenges of product development dia ada trade off uh, product development ni ada dynamics, details dia time pressure and economics okay time pressure ni bila you kerja you akan nampak contoh kalau new product development cycle tu 2 tahun so bila dah nak dekat 2 tahun tu you masih lagi tak hand over kepada ataupun tak launch produk tu then dia akan ada pressure lah dekat situ eh untuk team yang terlibat eh so bila dia nak launch tu dia akan hand over kepada mass production lah okay uh, macam you tengok uh, X50 berapa lama dia dia trial eh dia bagi teaser macam-macam dia viral itu pun pada saya satu teknik marketing baru eh. So kalau awak tengok orang asyik tertanya-tanya eh bila kereta ni nak keluar, bila kereta ni nak keluar, asyik keluar gambar. So sekarang dah tak perlu buat iklan sangat, upload dekat apa, tunjuk dekat politik utama ke, tunjuk dekat TV ke. Sekarang orang pakai media sosial saja eh untuk bagi kesan psikologi kepada pengguna yang berminat nak beli eh. So yang tu juga adalah salah satu benda yang ni lah mempengaruhi juga eh. Okay and then economics lah so challenges of product development economics juga so ekonomi semasa juga dia adalah salah satu cabaran uh, dalam product development contoh kalau macam uh, situasi ekonomi semasa sekarang kalau awak keluar banyak sangat kereta semua mahal-mahal pun tapi orang kena kuarantin orang tak boleh nak pergi mana-mana uh, so dia dia memberi kesan lah dia memberi kesan kepada jualan uh, mungkin kalau awak tengok yang terkesan sekarang adalah minyak lah So harga minyak jatuh kan. So kenapa harga minyak jatuh? Uh, sebab mungkin orang tak banyak bergerak ataupun industri tak banyak yang masih belum full run yang masih, yang menggunakan minyak eh. So harga minyak pun jatuh. So itu mempengaruhi keadaan ekonomi semasa. Okay. Okay ada apa-apa soalan setakat ni? Okay. So research and development. Okay dia dia RTD. So basic research, technology development and also product development okey so teknologi development ni kita harap adalah budak-budak engineering teknologi lah dan juga product development lah nanti eh okey basic research, basic research dia involve uh, discovery process dia tak ada no set timing and unpredictable returns and dia adalah long term so adalah macam teknologi development dia loosely structured, dia difficult to plan, less predictable and medium term eh so ni perbezaan tiga stages ni lah eh So, untuk product development dia adalah structured methods, uh, plan timing, uh, predictable outcome dengan short term. Okey. Bila awak tengok macam a uh, kereta yang baru keluar macam Proton X50 kan, apa yang awak rasa basic research yang dia buat untuk dia masuk ke market Malaysia? Dia compare dengan kereta dia lain kok. yang tak ada boleh ada dekat kereta dia di kan? Okay, contoh, contoh, contoh. Contoh Muhammad. Contohnya dia macam yang baru ni auto parking eh. Ah, uh, auto parking features F2B kan. Untuk untuk jenis dia tu, hmm. kalau ada pun mahal kan. Okay. Ah, uh, jadi dengan harga yang murah boleh dapat dekat Proton. Hmm, 50 ni dia segmen apa kalau model kereta lain? Segmen apa? Apa? Segmen B. Segmen B. Apa model kereta lain yang sama line dengan dia? mazda rx7 Ma oi mazda apa mazda apa mazda cx3 aa mazda cx3 mazda cx3 Ah, uh, okey lain lagi honda hrv hrv honda hrv Ah, uh, tu line line dia lah kalau bmw x1 x1 okey Ah, uh, so itu adalah line dia lah okey line apa lagi yang dia buat basic research kalau awak tengok dia bawa kereta tu ke malaysia Design dia. Okay, design dia. Kalau design dia tak banyak berubah daripada Binju kan tapi dia ada masuk design dia ada buat modification lah untuk meet uh, kegemaran orang Malaysia lah. Lain? Features tadi yang lah, bagus kan? Eh? Features tadi? Lain? Kalau technical dia, apa yang dia kena buat pada kereta tu? Okay, suspension dia dia buat research lah agak-agak suspension dia? Buat kot sah. Ha, kenapa dia kena buat suspension research? Jalan berlubang saya. Ah, Haa, okay. So, memandangkan kereta tu asal dia dari China kan. So, menurut kawan saya, kawan saya uh, dia designer untuk suspension tu lah. Uh, di Proton eh. So, bila kereta tu sebenarnya dah ada lama dah. Setahun setengah dah dia pusing Malaysia eh setahun lebih eh dia pusing Malaysia eh untuk tune dia punya suspension eh. So bila di China mungkin suspension dia keras sikit sebab jalan raya dia cantik, highway dia semua cantik. Mungkin kat Malaysia ni dia kena sesuaikan dengan keadaan jalan raya eh. So sebab tu bila tuning tu kalau awak tengok oh, orang ambil gambar kereta yang tanpa stiker bintang-bintang apa semua tu kan, ha. dia tunjuk dia sorokkan full view of the car kan. Ha memang memang kalau awak minat kerja macam tu memang ada eh job di Proton. Saya ada beberapa orang kawan yang Uh, engineer bahagian tu, dia kerja dia bawa kereta, bawa kereta pusing Malaysia, kadang-kadang dia yang sampai overseas eh. So untuk tune, tengok performance kereta, tengok reliability kereta. Okay, bila kita cakap tentang reliability kereta kan, apa yang warranty yang Proton bagi baru ni? Untuk X50. Okay, macam tu tengok kereta dia bagi 5 years. Apa? 5 years warranty with unlimited mileage kan? Okey, macam mana kita nak determine 5 years warranty tu? Itu adalah itu menunjukkan produk kualiti ya. Eh. So bila kita dalam team design, bila kita nak bagi 5 tahun punya warranty ya. Eh, so kita punya reliability test mesti up to 5 tahun punya performance ataupun nilah. Ah uh, so reliability test dia mesti sangat tinggi ya eh, untuk awak bagi warranty yang macam tu eh. Kalau awak tengok model lain mungkin tak berani bagi, mungkin bagi 2 tahun warranty. Ha, eh. kalau ada yang bagi 3 tahun waranti macam phone ke kita beli apa-apa setahun waranti macam tu lah ha, tapi bila kereta boleh bagi dulu kalau awak tengok trend dulu kereta-kereta dia bagi waranti dia ada limited mileage kan contoh 100,000 kilometer pertama betul ada yang bagi 200,000 kilometer pertama ha, macam sekarang ha, dah bagi sampai unlimited mileage so benda tu bukan sekadar untuk menarik minat pembeli tapi untuk menunjukkan juga barang tu ada kualiti. Satu benda yang saya perasan bila Proton boleh pergi macam tu sebab kereta ni adalah kereta yang dah dijual di China. So dia adalah pada saya kereta tu dah tested for a few years dah digunakan di sana. So dia orang tahu apa isu dia kalau tak ada isu apa semua so dia beranilah untuk bagi Uh, warranty yang sampai macam tu. Uh, kalau you tengok Volkswagen eh, Volkswagen kereta memang laju. Memang tip top. Tapi apa masalah Volkswagen tu di Malaysia? Kalau saya masa saya duduk Europe tu saya rajin juga. Bukan saya ada kereta Volkswagen kat sana. Tak ada saya, saya kereta buruk je. Tapi saya bila saya sewa kereta tu saya selalu dapat Volkswagen atau Renault lah. Apa problem dia bila kereta tu masuk ke Malaysia? Okey kalau tengok kadang, -kadang Volkswagen uh, ada certain model dia ada banyak reliability issue eh engine problem eh bila dah lepas 2 tahun nah, ada major problem kena overhaul lah kena tukar tu tukar ni eh so itu mungkin mungkin uh, changes dalam design walaupun teknologi German tu bagus mungkin ada dia punya drawbacks bila dia jual kat Malaysia eh eh so benda-benda tu memang semua perlu dia kadang-kadang kita tak tak tahu juga ada kadang disebabkan cuaca ada keadaan disebabkan keadaan jalan raya cara pemanduan pemandu semua tu mempengaruhi lah okay tu maksud dia eh okay so balancing eh so changing dimensions of competition you kena balance eh. manufacturing cost and quality dengan product development features and function okay so competitiveness today is more than ever based on product development capability okay So macam mana kalau awak tengok saya memang suka tengok uh, trend uh, perkembangan orang jual kereta sekarang lah. So macam mana jenama-jenama kereta ni dia berlumba eh, untuk offer uh, harga dengan features yang yang diberi. Eh. Contoh macam yang kawan awak cakap tadi uh, bila Proton bagi features yang tinggi tetapi pada harga baseline uh, Honda uh, tu adalah satu competition so untuk Honda dapat juga market macam mana Proton dapat dia pun kena buat sesuatu mungkin dia akan keluarkan kereta yang baru dia akan revise harga dia so again ada kelebihan juga kita, kepada kita sebagai pengguna eh so awak tak boleh kalau awak comparekan harga uh, berapa harga baseline untuk Honda HR-V berapa harga baseline Honda HR-V siapa tahu 100 lebih se. Ha, tu baseline tau. Baseline tu maksudnya varian yang paling rendah sekali, 103000 eh. So kalau X50 103000 adalah yang full spec tu eh, yang full spec. Ha, so itu uh, ni. Tapi bila uh, uh, kita katakan ada ada psikologi dia Orang akan mengatakan, okey ha, uh, ni barang ni kualiti tinggi disebabkan jenama ni, jenama tu. Okey pada saya awak kena tengok performance eh. Pada setiap dan juga features yang dia offer. Memang jenama tu mempengaruhi. So orang Malaysia ni memang ada ramai yang suka ni kalau kalau macam saya kata Toyota reliability dia sangat tinggi, ha, tapi kereta dia tak cantik pula. Bukan tak cantik, kurang cantik lah design dia. Ha, tapi sekarang Proton dengan sentuhan Volvo, dengan sentuhan Geely dan tim Proton pada saya dah banyak improvement lah pada kereta-kereta Proton ya eh, yang model-model yang baru keluar. Uh, macam Honda dia masih lagi berada pada level premium dia. Okey. Uh, mungkin dia punya design dia ada yang ada yang cantik. Macam saya ni saya suka tengok kereta interior design eh kalau interior tu pada saya interior Honda ni boring. Sebab tu saya lebih suka tengok movement design dalam uh, interior design uh, Gili dan Proton. So dia bold eh dia punya move eh Uh, macam kalau awak tengok Volvo uh, dia sekarang dah banyak eh orang buat uh, uh, interaction ataupun orang main dengan ambient lighting dalam kereta uh, tu semua benda-benda baru lah uh, kalau awak tengok macam mana Proton boleh secure sebelum kereta luar kereta keluar dah 20000 booking itu satu benda yang impression yang sangat bagus daripada rakyat Malaysia sebab ialah orang Malaysia selain daripada dia suka uh, kereta yang cantik Uh, tapi dia juga tengok juga harga dengan apa yang dia dapat. So kalau awak boleh beli S50 di bawah RM80,000 untuk baseline eh. So orang akan fikir banyak kali lah untuk beli brand lain. Uh, cuma S50 ni tak sesuai untuk yang berkeluarga macam anak tiga orang ke kalau awak bujang ke apa ke mungkin ataupun anak baru seorang ke sesuai lah. Okay. Alright. So creating value through product development. It is all, all about the product eh. Creating value okay ha, yang ni slide ni awak setuju tak ni kenapa yang ni yang ni ada orang sebelum ni yang buat slide ni dia tunjuk ni apple simply a better product siapa setuju dengan statement ni apple is simply a better Aya. product Aya. ada yang tak Aya. setuju kenapa apa tak setuju tak apalah. kita open lah kenapa kenapa kita kata apple is simply a better product kenapa kita kata apple is not simply the better the better one sebab dia ikut um, kendak pengguna Uh, macam mana awak kata dia ikut kehendak pengguna? Features yang dia um yang ada dekat dia punya gadget tu. Gadget dia okey. Uh, Nur Farah? Oh, ada saya nak tanya ni turun live meeting. Hai. Nur Farah? Saya rasa Ah. Uh, kenapa ni? Kenapa orang kata Apple is simply a better product? Sebab ni uh, orang zaman sekarang dia lebih pentingkan kamera. Okay. So dia tak payahlah nak beli kamera and so kat hmm. iPhone tu saja dah ada kamera yang lawa. Okay kalau kalau brand lain kan dia ada banyak uh, kamera juga kan. Macam Vivo tu dia keluar yang Vivo sekali dengan teknologi gimbal tu kan. Kenapa? Hmm. Kenapa perception orang walaupun dia dah keluar kamera dengan teknologi ada gimbal tu tapi masih lagi orang rasa Apple lagi bagus. Kenapa? Sebab dia punya prosesor dia yang bagus. Dia tengok spek lain lah. So kalau awak tengok ini sekarang iRobot. iRobot Roomba. Ha, uh, ni apa ni? Ni apa ni? iRobot Roomba ni apa benda? Vacuum tu. Vacuum. Kalau awak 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 perlu lah robot ni. iRobot Roomba ni. <laughs> Untuk vacuum awak. Okay, apa jenama vacuum? Jenama vacuum yang macam kalau Apple ni dia level untuk dia top untuk iPhone dengan apa kan. Kalau vacuum ni apa jenama yang yang awak tahu paling power? Dyson. Apa dia? Dyson. Apa dia? Dyson. Ah, Dyson. Dyson. Tahu? Ah, siapa tahu Dyson? Okay, Dyson eh. Dyson adalah jenama yang premium untuk vacuum eh. Siapa yang Dyson ada company dia dekat Malaysia eh. Dekat Senai. Uh, tapi dekat Dyson Senai tu adalah design center lah. Saya ada ramai kawan-kawan dekat situ. Kalau awak excellent awak boleh cuba apply eh. Gaji mahal eh. Okay Dyson ni mesin basuh dia harga RM16,000. Eh, mesin basuh. Mesin basuh RM16,000. Kalau vacuum biasa harga dia vacuum yang cordless tu eh. Yang tak ada wire tu. Dia RM2,000 lebih eh. 2000 ke 3000 lah. Dia ada banyak model lah V macam-macam V eh. So vacuum. Saya pun pernah try beli Bosch punya vacuum masa saya di Belanda. Saya beli Bosch punya yang tak ada wire tu eh. So yang wireless punya vacuum. Tapi apa masalah dia? Wireless punya vacuum ni. Apa masalah bateri dia? Bateri tak tahan lama. Ah, ha, bila, bila bateri tak tahan lama, apa yang akan jadi pada vacuum tu? Bila bateri dia drop. Power dia drop luar tarik itu. Ha, hmm. suction dia tu. Ah, dia tak suction dia tak kuat. So, tapi macam Dyson ni dia memang suction dia kuat sebab dia punya teknologi cyclone tu dia lain eh, teknologi cyclone dia lain. Ah, ha, cuma macam saya dulu saya saya rasa sonok pakai yang cordless tu, maksudnya tak ada wayar. <laughs> tapi bila saya vacuum tak masuk pun, jadi saya kembali kepada vacuum yang pakai wire lah Ah, ha, belilah, saya beli yang Philips punya. Oh, yang tu bila yang pakai wayar tu ialah what suction dia buat eh. Uh, itulah beza dia. Tapi sekarang kalau awak tengok macam uh, Dyson kipas dia pun tak ada bilah eh. Tak ada bilah kipas. So teknologi cyclone dia tu boleh buat kipas. Function seperti kipas tapi kipas dia tak ada bilah. Uh, awak tengoklah Dia punya iklan dia yang hair dryer dia tu pun kan. Hair dryer dia tu pun lubang saja. Uh, so itu kemantapan dia. Dia memang ada team research yang bagus lah. Lepas tu design dia pun memang nampak lawa lah. So Dyson ni adalah jenama yang famous di Eropah kalau awak tengok kat Malaysia mungkin tak ramai orang Malaysia beli. Okay, so jenis-jenis product development process eh. Contoh ni adalah yang generic. Generic ni maksudnya common lah eh, common product development process. You akan bermula dengan planning. Okay, planning then in between you kena approve dulu by dia punya top management, manager semua planning kepada you punya product development process and then you start with the concept development and then you akan ada concept review okay concept development concept review and then you akan ada system level design okay continue dengan system spec review kita teruskan lagi dengan detail design and then critical design review testing and refinement and then testing and refinement ni kadang-kadang ada juga kita libatkan dengan reliability test eh and then production approval and then baru masuk mass pro lah Okey. Bila sistem level design, dia kadang-kadang dia akan berpecah lah. Eh, bila you dah, dah, dah decide dah satu produk, sistem level design mungkin dia akan pecahkan kepada uh, department yang berbeza lah. Sebab buat satu produk bukan hanya pakai mechanical engineer saja. So ada electrical team, ada computer punya team, ada mechanical punya team, eh, ada banyak team. So setiap team ada dia punya task tersendiri sebelum you combine. Eh. Okay, so ini adalah yang secara uh, umum eh generic product development processes eh daripada planning sampailah you masuk kepada mass uh, production. Okay. Ini nanti tak apa yang ni boleh baca. Okay. <coughs> ini pula adalah spiral. Spiral product development process. Spiral product development process ni kalau you tengok dekat uh, selepas you buat planning, you ada concept development and then ada system level design. Okay. Yang ini yang kita cuba terapkan juga dalam product development punya subjek yang saya explain tadi ya. Eh. So design, build, test. Sekarang dah mudah eh. You design, you 3D print, you test. You design, you 3D print, you test. Okay. Bila kita panggil spiral product development process ni dekat design, build dengan test tu. Lepas kita test tu kita buat cycle review. Then kita akan back kepada design. Dia panggil mini, many iteration cycles tu adalah kita cuba banyak kali kita cuba banyak kali untuk kita belajar sesuatu dan juga untuk kita solvekan apa jua masalah uh, dalam prototype yang kita hasilkan so kita akan design, build test and then kita do many iteration cycles lah ok, kalau macam PTA, bila awak buat PTA untuk diploma kalau awak cepat buat prototype, uh, awak dah ada satu prototype awak test, tak berjaya, awak akan fikir macam mana nak improve then awak buat design baru, macam tu lah Okey, selepas tu baru kita masuk kepada production eh. Okey. Kalau macam ni pula complex system uh, product development process. So planning, concept development, system level design and then kita akan pecahkan. Ah uh, eh, kita akan pecahkan kepada banyak a uh, section yang berbeza, design test, design test eh. So lepas tu baru kita integrate dan test sekali, baru baru kita masuk production. So dia berbeza pula, ini kita panggil complex system eh ini kompleks sistem so mungkin produk-produk yang melibatkan yang ada sistem yang kompleks dia akan pakai di style lah. Okay. So konsep, konsep development process. Macam mana kita nak develop konsep? Daripada konsep kita first kita ada mission statement. Apa yang kita kita uh, nak design. Contoh mission statement kita adalah uh, untuk design satu tongkat untuk orang tua. Okay. And then the first step adalah identify customer needs. Okay, kalau yang macam saya bagi mission statement tadi kan untuk design tongkat untuk orang tua. Siapa customer kita? Orang, orang tua. tua. Orang tua. Orang tua. Selain daripada orang tua? Orang, orang sakit. Kaki. Orang sakit. Orang sakit kaki. Orang sakit kaki. Sakit. lagi? Sakit. Lain? Apa lagi? Tak larat nak jalan. Lagi <laughs> nak jalan. Saya tanya siapa customer dia. Tadi orang tua, lepas tu orang sakit kaki. Uh, lagi siapa lagi? Uh, ah rumah-rumah. Ah orang kurang upaya. Uh, upaya. Okey boleh. Okey. Dan kita ada establish target specification. Uh, target specification ni kita nak letak apa kat tongkat tu? Uh, kita nak ada apa spek kat tongkat tu? Kodlah tongkat tu ada auto parking ke kan? Oh, ada front front uh, front impact punya sensor. Mana tahu eh. So, contoh, contoh eh. Ada uh. lampu ke? Ha, ah, ada lampu ke ada music. ke. Ha, uh, okay. And then kita akan start generate the product concept. Uh, kita kita nak generate konsep apa? Yang ketiga tu. Kita nak generate konsep apa? Based kepada kita punya problem tadi. Statement tadi. Tongkat. Ha so kita kena generate product concept untuk tongkat lah bukan ergonomik kita tak pergi style stability okey yang ergonomics ataupun stability tu kita boleh letak sebagai specification kita nak tongkat yang ergonomics kita nak tongkat yang stable tapi bila kita nak generate product concept kita kena fikir apa yang kita nak buat tadilah so kita nak design concept yang yang uh, tongkat So kita kena fikir macam mana kita nak dapatkan design konsep tongkat kita. Kita nak tongkat kita bentuk U ke, bentuk T ke, bentuk L ke, bentuk W ke, uh, ataupun bentuk kayu hoki ke, aa, uh, tu konsep design kita. So itu yang dimasukkan dengan konsep. So jangan jangan uh, keliru dengan design konsep dengan design specification. Eh. So selepas kita ada produk konsep, kita akan select konsep tu and then kita akan test. Kemudian kita akan set the final specifications and then kita plan for downstream and development lah eh so front end of product development don't uh, need to be a fuzzy process so structured methods exist for each process step and uh, this is not strictly a sequential maksudnya dia tidak lah you perlu ikut the flow eh so kalau you mula-mula you uh identify customer needs and then you develop the product concept pun boleh lepas tu baru you determine the punya specification pun boleh so generally a parallel and iterative processes eh so iterative processes ni kita kita cuba banyak kali eh okey alright so habis chapter yang pertama okey terima okay. kasih semua alright okey okay. okay. assalamualaikum, assalamualaikum. assalamualaikum.